Busybody. Oh, yes, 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 I know, okay, yes. Ah, okay, I am driving now. Yes, I'll SMS you. Okay, bye. Nama saya Khadijah, tapi orang semua panggil saya Cathy. Saya ni minat dengan hal ehwal semasa, melancong, shopping. Ma? Oh, Ma. Ma nampak time drive orang tak? Time drive? Tak nampak. Tak ke hilang eh? Alah, kau ni letak sembarang aja. Mama cuba kat situ. Cepat. Dah lambat ni. Ayai. Nak roti tak? Tak nak. Okey. Bye-bye. Eh, Mama tak keluar? Kejap lagi lah. Mama ada appointment lambat lagi. Bye-bye. Dan satu lagi. Saya suka K-pop. Sebenarnya, saya ni mulanya langsung tak minat pasal K-pop ni. Yang minat, Akilah. Tak habis-habis je dengar lagu K-pop, nyanyi lagu K-pop. Hai, tak tahu apa ke benda yang dinyanyikan. Mainkan lagu tu kuat sangat. Tu sebab dia tak dengar, kan? Kiki, Mama tak marah tau. Mama faham perasaan Kiki. Mungkin kerana Papa dengan Mama dah... Apa tu? Jadi sakit? Kuku tercabut? Dah tak bersama? Sebab itulah Kiki rasa tertekan. Mama orang okey lah, Ma. Habis, kenapa Kiki dengar lagu tu kuat-kuat sangat? Mama, ini K-pop, Ma. Mesti kena kuat. Kena ada energi. Kena ikut step. Baru fun. Habis, dengar lagu aja tak boleh ke? Mesti nak berjoget? Alah, Mama takkan faham lah. Dahlah. Enggak, itu pas sama jumlah bakso yang tadi dibeli. Kalau Ma mau, saya bisa buat rinciannya. Kurang ajar lo ya. Lu mau ngajarin gue? Sok pincang di depan gue. Alah, si cerita mak mentua, anyanya menantu. Mak mentua garang. Mak mentua tengking-tengking. Aduh, boringnya. Apa awak ni, ya? Bebe kan seorang-seorang je. Abang tengoklah. Cerita ni tak habis-habis cerita pasal mak mentua, ha? Hai, bosan saya. Bang, kita pergi jalan-jalan nak? Tak boleh. Nak pergi masjid ni jumpa members. Asyik-asyik nak pergi masjid jumpa members. Awak kalau nak keluar tu, keluarlah. Ini lagi bagus daripada awak duduk menangguk kat depan TV aja. Sekali-sekali saya ni nak tengok muka awak pun tak dapat. Kan bagus awak keluar isi dengan kegiatan baru. Ha, kat sisi tu macam-macam aktiviti ada. Awak boleh belajar gubah bunga, belajar masak. Awak dah bosan ke dengan masakan saya? Maksud saya saya tak bosan dengan asam pedas awak. Tapi sekali-sekala tu tukarlah cita rasa. Okey apa? Saya keluar dulu ya. Enggak senang nak masak. Masaklah sama belacan pedas-pedas, dia ada rasa. Full. Ah, I'm so full. Oh, yeah.
Kata je. Kak Su, panggillah saya Kathy. Dari mana ni? Saya dari Balai Rakyat. Pergi daftar nama dekat kelas. Hari-hari duduk rumah bosan lah. Engkau dari mana? Dari appointment, Kak Su. Tadi ada tunjukkan rumah. Jadi? Biasalah, Kak Su. Orang sekarang ni tak nak beli rumah. Maklumlah, harga rumah tengah tinggi. Aku ni bukan tanya pasal bisnes kau. Aku tanya pasal keluarga kau. Kes cerai tu Kak Su, dah pun selesai. Sekarang saya nak bina hidup baru dengan Akilah. Habis Akilah macam mana? Hari tu saya dah berbual dengan Akilah, Kak Su. Dia okey, tapi entahlah, tak betul tak tidak. Dia tu memang susah nak diajar berbual. Suka buat hal sendiri. Tak apalah tu, remaja lah katakan. Kak Su punya anak-anak dulu lagi teruk. Dahlah degil, ungkal pula tu. Tapi aku rasa kalau kau dengan Akilah ni, apa kata kalau kau cari kesukaan dia, apa yang dia suka bikin. Jadi awak boleh mesra dengan Akilah kan? Pandailah Kak Su ni. Taklah. Yalah budak-budak sekarang mana sama macam kita dulu. Makcik Kaypoh. Yes. Eh, laptop Kiki on. Tak boleh Kathy, tak boleh. Menceroboh ruang peribadi dia ni. Tapi K-pop ni sampai 13 orang, semua handsome. Padahlah Kiki minat sangat. Sorry. Mama, picit. Laptop Kiki. Everybody, welcome to Korean cooking class. Yeah, today I start how to make kimchi. Slice. Okay. Yes. Like that? Yes, correct. When you already put the salt, how long will you keep it? Yeah, you keep it for 2 hours. Macam jeruk lah eh. What is jeruk? Jeruk is like the Malay acar, masam-masam, sour. Oh, so it's like pickles. Yes. You like Korean food? Yes, I like Korean food. And also, I like to watch Korean drama. I like to watch drama, but never watch Korean drama. Which channel is it, the Korean drama? Oh, there's so many. You can even watch it at the internet. Wow, very good. I'll try and look to the internet. What? Cepatlah. Tarilah lekas. Jangan sampai dia naik dekat kapal terbang loh. Bodohlah dia ni. Awak masak apa hari ni? Saya masak kimchi. Kimchi? Cepat. Apa benda tu? Acar pacri lah, bang. Cepat. Kau padam. Bodoh betul lah dia. Acar je ke? Brand ni tak ada? Tu acar Korea lah, bang. Kawan saya si JJ tu. Dia kata acar tu, kalau makan dengan nasi, dengan ikan bilis goreng, sedap tau. Cepat. JJ? Siapa tu JJ? Yang Jung? Bukas. Acar apa ni? Rasanya pelik nak. Ya, bodoh lah kau ni. Kan dia dah... Itu acar apa tu? Awak katakan nak tukar cita rasa. Asyik hari-hari asam pedas saja kan?
Dia kenakan kita balik pula. Saya nak keluar dulu. Nak pergi mana tu? Saya nak turun bawah. Nak beli nasi biryani Korea. Ha, yelah. Nasi biryani Korea? Mana ada dia kat sini? Eh, bang! Bang! Oh, bang! Makcik Kaypoh! Yes! Ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Eh, lambat albab dah pula. Ring ding Mama. Ding. Eh, annyeonghaseyo. Tadi kan Mama dengar lagu Shingi tu. Banyak lagu dia best-best, eh? Shingi? Shingi yang nyanyi lagu Ding Dong Bell. Mama, nama band dia Shiny. Nama lagu dia Ring Ding Dong, bukan Ding Dong Bell. Tadi Mama dengar dari YouTube dia nyanyi ding dong ring ding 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 ding. Ingatkan lagu dia Ding Dong Bell. Mama tengok video K-pop kat YouTube. Sejak bila ni Mama nak tahu pasal K-pop? Yelah, yang kemarin tu Mama tengok Kiki joget-joget lagu K-pop tu macam best gitu. Tak apa, nanti kita boleh joget sama-sama. Oh no no no, Mama dah tua nak joget. Seram orang nanti. Seram? Cute apa? Ha, Mama, beruang sarkis naik basikal pun cute. Hei! Beruang sarkis tu yang seram, eh? Mama cuma Mama, nak... Mama, orang umur macam Kiki ni, kalau minat K-pop, tak apalah. Mama dah macam makcik-makcik. Mama dengar lagu makcik-makcik je lah, okey? Makcik-makcik! Macam mana makcik ke? No. Makcik? Tapi tak salahlah kalau Akila cakap macam tu. Lagipun kau ni bukan yang muda sangat nak panggil kakak. Tapi kenapa tiba-tiba keluar pasal makcik ni? Saya dengar nasihat Kak Su lah. Si Akila tu dia suka K-pop. Jadi saya buatlah research sikit tentang K-pop. By the way, budak-budak Korea ni handsome-handsome, eh? Berbalik pada Akila. Bila saya nak berbual K-pop dengan dia, dia panggil saya beruang sarkis. Eh, beruang pula. Dia panggil beruang dulu. Lepas tu dia cakap makcik-makcik tak payah dengar K-pop. Dah, tak ada macam ni lah. Kak Su ada satu kawan yang arif yang tahu tentang K-pop dan hal ehwal remaja. Mungkin dia boleh tolong. Arif tentang K-pop? Macam mana Kak Su kenal? Eh, Kak Su kenal dia dekat internet. Dialah yang selalu tolong Kak Su dekat website untuk cari drama Korea. Eh, Kak Su suka drama Korea? Suka. Memang betul kata kau. Budak-budak Korea tu semua handsome-handsome, eh? Tak ada ginilah. Nanti Kak Su kalau online dengan dia, Kak Su tanya dia bila kita boleh jumpa. Sebab dia tu kerja di majalah K-pop number one di Singapura. Terima kasih, Kak Su. Ha, number one K-pop magazine. Padahlah dia cakap dia kerja dekat majalah K-pop number satu. Boleh ke dia bantu kita? Siapa nama dia? K-Diva. Korean Diva. Excuse me. Boleh saya tolong tanya? Ma? Oh, kalau nak collect hadiah untuk anak-anak awak, sila masuk ke pejabat. Kamsahamida. Dan sebenarnya, saya cari orang. K-Diva. Awak kenal? Awak ni Su ke? Ya. Yeah. Eh, masa kenal kat online, saya ingatkan awak muda. Jauh lebih muda. Well, boleh saya bantu? Saya dengar awak ni arif tentang K-pop dan juga hal ehwal remaja, betul? Remaja, ya. Saya kan Korean Diva. Ramai remaja yang baca majalah kita. Majalah kita majalah K-pop. Ya, saya faham. Nombor satu di Singapura. Saya faham. Jadi, soalan saya sebenarnya... Eva! There you are! I've been looking all morning
for you. Where's my coffee? You are my assistant, right? So stop yakking with your Azuma friends and assist me in getting my coffee. Now! Apa dia cakap? Azuma tu apa? Azuma tu makcik. Makcik? Sabar saya. Pandai panggil orang makcik. Sampai hati dia malukan aku depan orang ramai. Sampai hati ada orang tu panggil aku tua. Alah, kena minta maaf saya. Alah, Kak Su. Anak Kak Su kan dah tua. Takkanlah Kak Su nak jadi kakak-kakak lagi. Yelah, aku dah tua. Kau orang pun sama. Oh, tapi saya belum kahwin. Alamak. Okeylah, saya pun macam-macam lah actually. Tapi kenapa macam-macam tak boleh suka K-pop, Korean drama atau apa yang kau suka tentang Korea? Oh, lagu dia, drama dia, makanan dia, lelaki dia, lelaki dia. Okey. Dengan itu, kita tak boleh biarkan persepsi anak kita, suami kita atau bos kita jadi penghalang. Dengan itu, kita patut sama-sama sokong antara satu sama lain. Sokong pun okey juga. Setuju. Yeay, kawan K-pop baru. So fun. Terima kasih, Kak Su. Terima kasih. Nama siapa? Nama saya Asma Zeyo. Saya Kathy. Kathy pasti jadi ejen rumah. Sama macam? Hampir sama. Tapi tak serupa. Sama, Zeyo. Sejak dari hari itu, kami bertiga mula disatukan oleh minat kita terhadap K-pop dan semua perkara berkaitan dengan Korea. Tak sangka yang tiga orang dari tiga latar belakang yang berbeza boleh disatukan kerana minat mereka. Cuma kadang-kadang memang pelik-pelik tengok perangai satu-satu. Lagi-lagi si Asma. Asma sarankan kumpulan kita ni dinamakan. Kata dia, tiap-tiap kumpulan peminat Korea ada nama mereka sendiri. Wonderfuls untuk kumpulan Wonder Girls. Beauty untuk kumpulan Beast. Jadi, kumpulan kita, kita namakan Kimchicks. Sebab kita makcik-makcik yang pedas macam kimchi. Dan begitulah bermulanya kumpulan Makciks. Dari hari pertama kita berjumpa hinggalah sekarang. Banyak yang kita lalui bersama. Tapi itu semua minggu lain boleh cerita. Sebab kita kena balik pada kisah si Asma. Ceritanya belum habis lagi. Hello? Boss? Yes, I bought your coffee already. I'm coming up now, sorry. Okay, bye. Sorry, girls. Aku kena naik. Adios.